Coba suapin lagi, ambil telurnya kasih ke adik. Mana? Tuh disuapin ya, Jas. Kasih ke adik. Ya, simpen aja. Ya mau adik. Kisah adiknya. Yes, selamat. Salim dulu, salim. Hai, selamat ulang tahun adik. Jangan, jangan, jangan. Itu kotor. Sekarang suapin lagi adik. Mi jatuh. Sini. Biarin udah. Kotor. Mi jajan mati lilin. Tunggu, adik mandi dulu. Jangan main itu, Jasmine. Ini adiknya suapin ini nih, suapin sama Jajas. Nyanyi dong, happy birthday. Happy birthday, adik. Happy birthday. Kiss dong. Selamat ulang tahun adik. Selamat ulang tahun adik. I love you. I love you. Coba. Coba. Belum. Nanya lagi happy birthday adik di situ. Di sini berdiri. Sok. Satu. Cuk, duduk, duduk. Satu, dua, tiga. Nyanyi happy birthday. Happy birthday. Yang kencang dong, satu, dua. Happy birthday, adik. Happy birthday, adik. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, adik. Yeay, tepuk tangan. Dadah. Sendiri.